Jabatan Kustom Diraja Malaysia JKDM berjaya menumpaskan sindiket kartel pengedaran dadah antarabangsa terbesar membabitkan rampasan 16 tan pil Captagon dianggarkan bernilai RM5.2 bilion di Pelabuhan Kelang Selangor. Ketua Pengarah Kustom Datuk Seri Abdul Latif Abdul Kadir berkata sindiket terbabit memasukkan dadah berkenaan dalam roda troli bertujuan mengaburi pihak berkuasa. Susulan maklumat perisikan diterima daripada Direktorat Jeneral Pengawalan Narkotik Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi. Sepasukan anggota Kustom dari cawangan narkotik ibu pejabat JKDM menyita 3 kontena bersaiz 40 kaki di Pelabuhan Kelang pada kira-kira jam 4 petang 15 Mac lalu. Hasil pembongkaran menjumpai kira-kira 94.8 juta pil Captagon disyaki mengandungi dadah jenis amfetamin dengan anggaran berkasar 16 tan bernilai kira-kira RM5.2 bilion yang disorokkan dalam roda troli. Beliau berkata demikian pada sidang media di cawangan narkotik JKDM Kampung Jijan Nilai pada Selasa. Besar pernah direkodkan oleh JKDM